Assalamualaikum. Dalam video kali ini saya nak buat projek try and error. Saya nak pasang knuckle Wira 1.5 dekat Proton Iswara. Untuk projek ni saya akan tukar sekali lower arm, branch SP, stabilizer bush dan juga stabilizer link. Sila tengok video ni sampai habis untuk tahu boleh atau tak boleh pasang knuckle Wira dekat Proton Iswara.
dah siap pasang dan buat alignment, projek ni gagal sebab bila bawa kereta dia jadi melelong kiri kanan.